Baik, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Sabtu, syuti. Uh, jadi hari ini saya ingin berkongsilah sedikit uh, berkenaan dengan buku yang terbarulah, baru mula nak baca. Uh, buku yang bertajuk uh, Kita Dengan Islam Tumbuh Tiada Berbuah Tulisan uh, Syed Hussein Al-Atas uh, Syed Hussein Al-Atas ni merupakan uh, ahli akademik lah ahli sosiologi dan dia banyak uh, menulis buku lah antara buku dia yang terkenal adalah The Myth of Lazy Native dan yang, yang mendapat uh, pujian daripada Edward Said uh, jadi saya ingin berkongsikan sedikit lah antara perkara-perkara yang beliau tulis lah di awal buku ni uh, dia dia menjelaskan bahawa uh, tujuan dia tulis buku ni adalah untuk melahirkan uh, manusia Islam yang baru dan, dan jadi apa manusia Islam yang lama menurut dia manusia Islam yang lama yang masih terdapat pada zaman kita sekarang tidak dapat membawa umat Islam ke arah kemajuan persoalan ini telah dirasai paling sedikit sejak 200 tahun lalu sebagaimana ternyata dari sejarah Turki di mana persoalan ini mula timbul Siapakah manusia Islam yang lama itu? Manusia Islam yang lama itu adalah mereka yang tidak sanggup menerima kemajuan pemikiran zaman sekarang, tidak sanggup membuka pintu ijtihad, tidak sanggup berhujah dengan tenang dan tepat, tidak sanggup melepaskan dirinya daripada kongkongan pemikiran kuno. Apakah kesanggupan mereka bertiak-berteriak kuat-kuatnya sehingga ketiaknya basah? bahawa kita sekalian mesti kembali kepada Al-Quran dan hadis bahawa kita mesti menegakkan syariat Islam bahawa kita mesti memperkuat iman dan bahawa kita mesti tunduk pada pendapat-pendapat yang lampau jadi nampak macam dia mengkritik orang-orang yang menjerit lah yang mengatakan kita kena kembali kepada Quran tapi dia kata kembali kepada Al-Quran itu kita semua setuju tetapi bagaimana untuk kita menjalankannya dan dia mengkritik pendapat-pendapat uh, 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 Maulana Abdullah Alam Maududi lah kan? uh, mana Maulana Maududi ni uh, dia uh, hidup pada zaman pada mulanya waktu tu British India kan? kemudian berpecah dan uh, jadi Pakistan lah And antara uh, kritikan uh, Syed Hussein ni terhadap pendapat Maududi ni uh, terutamanya uh, pendapat supaya kaum wanita jangan turut dalam pilihan raya untuk parlimen dalam cadangannya kepada Perhimpunan Perlembagaan Pakistan yang dimajukannya pada tahun 1952, Al-Maududi mengatakan demikian mengenai pemilihan kaum wanita ke dalam badan-badan perundangan ini betul-betul melanggar jiwa dan ajaran-ajaran Islam dan ia hanya satu tindakan buta mengikut barat. Menurut Islam, politik aktif dan pentadbiran bukanlah urusan wanita ia dalam lingkungan tanggungjawab kaum lelaki. Nah ini antara pendapat Maududi yang disanggahlah oleh uh, Syed Hussein Alatas. Yang mana uh, menurut Maududi Quran dan Sunnah ni melarang perempuan menduduki jabatan-jabatan yang bertanggungjawab dalam kerajaan. Tapi kalau kita tengok dalam uh, zaman sekarang ni um, pentafsiran tu sebenarnya mungkin lebih uh, lebih luas eh, dan ma maksudnya wanita boleh uh, menyertai dan dia menyambung lagi bahawa satu lagi persoalan dalam masyarakat Islam adalah mereka yang uh, bertepuk rebana berteriak tentang Islam yang sangat terbatas pemikirannya uh, kerana tidak meliputi soal-soal besar. Persoalan persoalan yang besar sekali dewasa ini adalah mempersiapkan masyarakat Islam untuk memandu proses memilih pengaruh-pengaruh barat dan dengan teliti dan saksama pengaruh ilmu pengetahuan, teknologi dan pendapat-pendapat lainnya dari barat banyak berguna dan benar-benar diperlukan oleh masyarakat Islam kan? jadi dikata tak semua benda yang daripada barat ni kita kena tolak kan jadi dari sudut ilmu pengetahuan, dari sudut teknologi, pendapat-pendapat yang baik sepatutnya kita ambil, bukannya kita ni macam apa Terlalu takut sampai semua benda kita nak tolak kan. Eh? Semua benda kita tak nak. Semua benda kita tak, tak, tak nak baca. Kan. Dia di, di kata perlu pada umat Islam ni mempunyai kekuatan intellectual lah. Eh, untuk menjawab pemikiran-pemikiran barat eh? uh, kan. Syed Hussein menulis, Siapa di antara maulana-maulana kita atau ulama-ulama kita yang akan menganggap penting membaca dan menjawab umpamanya buku karangan Frederick Engels, Anti-During. Wah, itu bapa komunisme. Jangan dibaca bukunya. Haramkan saja. Apakah ini semestinya sikap seorang yang bertujuan memimpin pemikiran umat? Buku Engel ini akan beredar dalam kalangan umat Islam. Orang seperti Tan Melaka, Tan Melaka ni antara tokoh komunis di Nusantara, meninggal pada tahun 1949. Pemimpin awal komunis di Indonesia yang lahir daripada keluarga Islam yang kuat agamanya daripada suku bangsa Melayu di Sumatera bukanlah orang Islam yang terakhir yang akan memeluk fahaman komunisme. maksudnya dikatakan kalau ada pemikiran-pemikiran barat yang kita tak setuju tu kita kena baca dan kita kena jelaskan kita kena jawab ha, bukan uh, sekadar kita mengharamkan ha, sebab mungkin masyarakat ataupun uh, generasi yang selepas kita akan baca kan ha, dan kalau kita tak mampu memberi jawapan ha, mungkin uh, mereka menganggap oh benda ni tak ada masalah ha, jadi kata penting kalau kalau kita rasa salah apa yang ada di barat tu Apa pemikiran yang salah tu Kita kena baca dan kita kena jawab lah Bukan kita sekadar mengharamkan Atau mendiamkan dia ha, Jadi itu sedikit lah um, uh, Apa uh, Introduction lah terhadap buku ni uh, Yang saya rasa menarik lah buku ni uh, Dia diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka hmm, Tahun 2015 Yang saya punya ni tahun 2015 lah Jadi uh, sekian saja untuk cembang buku pada pagi Sabtu ni jumpa lagi di di uh, cembang yang akan datang. Assalamualaikum.